Hello, Assalamualaikum, Tajahau, Yipri, Yirikenge, Vanakam. So today, we're back with the very, very first Lepak With Yudu podcast. This is the very first podcast dengan Yudu. And I also would like to remind all of you out there that this video is brought to you specially by Yudu. Okay, hari ni, I tidak berseorangan ya. I datang dengan banyak tetamu undangan gitu. So, I would like to introduce you guys. The first guest untuk hari ni ialah Hahagus, Coach Yudu kita. Welcome, Hahagus. Hi, welcome. Thank you kerana invite. Yes, thank you juga kerana sudi meluangkan masa untuk join podcast kita orang. Okay, the second guest kita ada hari ni adalah BBNU baru ya dalam industri music, iaitu Haris Halim. Woo! Hello, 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 hello. Thank you for joining our podcast. And the very, very bunga ya dalam grup ni pula ialah Hazrin Amrina. Hello. Hi Hazrin. Woo-hoo. She is also one of the new BBNU coming soon. Nantikan. Amin, insyaallah. Yes. Okay. So, hari ni topik kita untuk podcast adalah worst and best experience for first dates. Kita akan bincangkan and I nak tahu experience you guys dalam dating life. So, tiada rahsia ya. So, okay. I rasa I nak start off dengan Agus lah. I macam, I nak tahu apa relationship status korang sekarang. Agus, you single ke? You taken ke? Macam mana ni? Single. Single. Available tak? Actually tak kisah pun sebab okay je. Okay. Tak kisah. Just please keep note eh. Boleh tak kisah eh? Boleh tak kisah. Haris? For me, I pun single, available and recommended. Tak ada. Baik, baik. Lebih baik. Baik, baik. Promo. Let's go. Yes, sir. Apakah relationship kita saya biasalah single juga seperti yang lain. Semua single. Single and yes, single and ready to mingle katanya. Habis ni PMTP. Okay, santai. Okay, I nak tanya you guys. Okay, semua orang pernah go out on a date. Betul tak? Tak kisahlah laki ke perempuan mesti pernah keluar date one to one. Betul tak? Yes, yelah pernah dengan aku je. Pernah kan? Pernah juga. I nampak tadi Agus mata dia macam kebulan ya bila I cakap pasal date. I tadi nak tahulah, Agus, you pernah keluar on date ke tak ni? Tidak. Eh, okay, sebab apa tu? Okay, jujurlah saya ni seorang yang paling pemalu. Okay. First, waktu zaman sekolah dulu, waktu kononnya bercinta. Tiap kali nak date kan, yang perempuan jadi yang lelaki tak datang. Hai. Dia yang tak datang tau masalahnya sekarang. Perempuan minta, perempuan datang, lelaki tak datang. I nak faham balik. Perempuan ajak you keluar date tapi you tak datang. Yes. Kenapa? Sebab malu. Okay, I nak tahu. So you tak pernah keluar date lah ni? Tak pernah pun. Actually walaupun kita orang group beramai-ramai pun, nak dekat dengan dia pun takut. Faham. Jadi I nak move on to Hazrin lah, okay? Mesti pernah keluar date kan? Pernah. Kita buka cerita. Cerita? Buruk eh? Yes. Worst date experience. Dia yang macam bagi Erin lah, yang tak adalah yang seteruk-teruk sangat. Okay. Cuma kalau keluar date tapi our boyfriend tu duk menghadap phone. Okay. And kita bercakap dengan dia pun dia duk main phone. Okay. Rasanya macam baik tak payah keluar date kot kalau macam tu. Betul. Especially macam kau date dengan phone ke kau date dengan aku? Yelah, zaman millennial sekarang kan banyak dengan phone. So itu the worst date for you. Orang tu is ignore you, depan you dia main phone. Is that it? Yes. Okay. Ignore. That's the word lah. This is very, I rasa itu kira okay lagi tau tak? For me, this happened macam 2 years ago. This guy kan, so I bawa my girlfriend. The best part is,
Okay, time tu I sunyi, so I keluar lah dengan dia. Tapi sebenarnya I tak interested dengan dia. Okay, that's the truth. I was just bored and I needed company from a friend. So, the best part is korang, I rasa ni basic manners tau. Dia tak bayar makan I. Aduh, spoil lah. Okay, itu okay. Kalau tadi tu lah bro. Kan kita you've been waiting for 2 years tapi bila dah dapat peluang tak buat macam tu. Exactly. And like itu dah one part tau. Okay. You tahu tak, korang tahu tak dia punya nervous tu macam mana? Dia potong ayam macam ni. Undangan. Dia Pakistan korang. Dia nervous sampai Menggigil. Sumpah lah. Dia potong ayam gini. Ha-ha. Dia pergi sekolahnya. Oh, okay. Ada sambungan dia. I keluar date dengan dia kali kedua. Ingatkan dia akan better sikit lah. Dia tak okay. Bagi juga makanan. Dia tak bagi makanan. Second date tu kan dia nak pergi bayar makanan dekat counter. Dia berhenti kat I dulu tau. Dia tanya apa? You ada cash tak? I tak ada cash tau. Ya, I macam ada. Aduh, terbatuk aku dengar. Dia, makanan dia dia bayar. Yes, dia bayar makanan dia. Okay, sebaik. Oh, sendiri-sendirilah ni. Sendiri-sendiri. Tapi I rasa macam if you are interested in a girl, would you pay? You should prepare lah. Betul tak Haris? Betul tak Agus? Kalau korang dah lama tak, ada satu soalan sikit. Okay. Ada tanya tak kat dia kenapa tak tolong bayar sekali? I rasa macam inappropriate nak tanya. Takkan you nak, okay kita dah keluar, takkan you nak expect tanya you tak nak bayar makanan I? Tak lah, means pada waktu yang lain kita persoalkan benda tu, just wonder kenapa benda tu tak buat. Mungkin dia nak kita belajar something kot kat situ. Belajar apa Agus? Ini menarik ni. Belajar berdikari. Bersangka baik. Just kita nak tahulah macam kalau setiap perkara yang berlaku pasti ada sebab dia kan. Okay, contohnya mana tahu lelaki tu sebenarnya kesutukan duit tapi dia nak spend time dengan you je. So macam mana? Mungkin dia nak bagi something pada masa depan, kita tak tahu. Bersangka baik lah kan. Bagus, tapi macam personally I sebagai perempuan rasa if you tak bersedia and tak ada the right you tak prepare enough mentally, physically and dalam financially juga, kenapa you boleh ajak perempuan keluar? I nak jawab apa sekarang? Okay, yang itu saya faham sebab perempuan memang sukakan benda tu. Okay. Tapi kadang-kadang kalau bagi pihak perempuan pula, bila apabila keluar bersama kan, perempuan automatik akan taruh harapan yang lelaki adalah segala-galanya. Not me, bukan I. Yeah. No? Just macam tu? Lah. Just mungkin. Dia umpama ada satu perspektif macam bila lelaki dengan perempuan date, mesti lelaki je yang kena bayar. Kenapa macam tu? Ha. Okay, faham. I agree. Sebab macam this is your date and then macam you invite that girl. So you tak rasa ke you patut prepare untuk that girl? Tapi kita orang bawa duit, bukan tak bawa. Cuma I rasa macam tu. Yelah, ya betul. Right. Ya, itu saya faham lah, itu faham. Worst experience? Yes. Date eh? Yes. Ada seorang perempuan ni. Dia dah lama nak keluar dengan I lah. Okay. Dia selalu DM kan. Selalu message apa semua macam. Tapi dia macam selalu tegur, selalu nak cakap bila nak keluar macam tu lah. So kita pun keluar lah dengan dia sekali. So bila dah keluar dengan dia, okay lah macam I personally, I suka orang yang jadi diri sendiri yang okay lah, control cun dengan control handsome ni benda biasa kan. Tapi okay, kalau too much, dia jadi macam turn off sikit tau. Betul. So bila kita masa keluar dengan dia, dia terlampau control sampai bila aku tanya sepatah, dia jawab sepatah. So macam the only one yang nak keep the conversation going is me je tau. Okay. Tanya, okay, tanya. Itu faham. Itu yang benda yang paling awkward. Faham betul. Aku date dengan dia sebenarnya sejam. Ini saya setuju. Rasa macam 8 hari tu. Sama gini. Oh tadi makan apa? Nasi. Macam aduh. So itulah dia worst. Memang first and last lah keluar dengan dia. Lepas tu dia memang bye bye. Reject terus kan? Oh my god. Okay. Did she like contact you after that? Ada. So just layan dia sebagai kawan dan lama-lama dia faham lah message tu. I nak tahu you guys 3 top qualities yang korang cari dalam korang punya future future partner. So the first thing is dia
Erin suka tengok kalau pasangan Erin tu rapat dengan family Erin. Family Erin ah. So means dia boleh means kalau macam datang rumah. Oh, cantik okey. So kalau macam datang rumah Erin ke dia, kalau Erin tinggal dia, dia boleh berbual dengan parents, dengan adik-adik ah. So macam tu. And then second is rajinlah. Rajinkan diri tu untuk mencari rezeki lah. So Erin tak berapa minat orang yang malas lah macam tu. And then macam dua je lah. Alah, dia, saya ni tak memilih orang dia. Ramah eh. Sabar-sabar sekejap. Okay, rambut panjang. Rambut panjang. Itu kalau ciri-ciri ni fizikal. Alah, itu untuk perempuan eh. Nak tahu Agus, what is your ciri-ciri perempuan yang you cari kalau you nak jadikan suami, isteri ke ataupun your girlfriend? Yang pertama saya cari yang dia pandai jaga diri. Okey, okay, yang mana kalau saya tak ada dia boleh hidup. Okay, sebab yalah kita sebelum kita bergelar suami isteri, of course dia ada life dia sendiri kan. That's why lah poin utama dia pandai jaga diri. So untuk yang kedua, seorang yang tak terlampau beria, means dari semua aspek. Simple je, ini simple, tak kisah sangat. Dan yang ketiga pula, mungkin seorang yang korang kata senang untuk faham. I mean, senang untuk difahami. Sebab kemudian saya ni sering sekali sentiasa mempersoal. Kenapa? Sebab nak tahu reason. And then, tambah satu lagi, mesti seorang yang jujur, tak nak berkias-kias. Saya kalau contoh dia kata dia macam berdiam diri, mana je dia merajuk. Selagi dia tak bagi tahu apa masalah, tak nak layan. Wow. Senang. Straight to the point. Okay. Haris, you macam mana? Okay, yang pertama memang yang paling nak tekankan sama macam Agus tadi. Okay. Which is dia tak terlalu dependent dekat I. Dia boleh hidup kalau I tak ada. Sebab especially hidup sebelum kahwin ni memang I ada banyak kepentingan lain. Okay. Selain relationship tu saja, kita ada family, ada kawan, semua kita kena jaga semua kan. So dia independent satu. Nombor dua, dia jadi diri sendiri. Dia tak terlampau, dia tak cuba nak jadi orang lain. Macam dia tak cuba nak kontrol lawa sangat. Jadi macam dia ni, jadi macam dia tu, semata-mata nak impress I je. Lepas tu nombor tiga, dia jaga agama lah. Bukan nak kata dia mesti kena jadi alim gila pun, tak adalah. Dia tahu agama dia apa and dia jaga dia ingat solat. Basic. Yes, ni setuju. Siapa dekat sini pakai Tinder? Angkat tangan. Jujur. Tinder? Saya suci dari Tinder. Haris? Tak pakai. Jujur. Tak pernah. Sejujurnya tak pernah pakai Tinder. Tapi pernah download disebabkan orang apa ni, kawan-kawan lah. Dia selalu pakai benda tu kan. Oh, benda Tinder ni, try lah download. Okay. Lepas tu bila download, natang apa ni? Oh, cari benda ni, just nak tahu je. Sebab tak pernah dengar apa kata Tinder tu sebelum ni. Oh. Pernah set up profile ke tak? Oh tak, tak set up pun. Just install, tengok-tengok, kemudian uninstall. Okay. Kenapa you tak berminat pakai Tinder tu? Kenapa? Macam okay, form kita ni terdesak sangat ke nak buat macam tu? Tak laku sangat ke? Ya, yeah, betul. Sampai kena apps. Fair point. Kenapa? Okay, itu jawapan Agus. Kenapa yang lain tak rasa? Korang semua single dalam ni, kenapa tak pernah pun install Tinder? Ya, yeah, macam saya cakap, I believe in fate ataupun takdir yang menentukan dua insan. So macam yelah, mungkin ada yang ditakdirkan untuk bertemu dalam Tinder, ada juga yang kahwin, betul lah, ada juga. Tapi macam untuk opinion diri sendiri, I tak berminat lah nak berjumpa orang dalam tu. Sebab kebanyakan orang dalam tu memang nak cari partner. A part of that, I nak tahu, kita dulu masa tak single lah kan, masa kita semua berpunya, korang communicate with each other mesti through telefon, betul? Betul. On the phone lah, yes. Ataupun message lebih? Itu persoalan dia. I lebih prefer on the phone. On the phone.
You pakai postpaid ke prepaid, Haris? Postpaid. Wow, okay. Azrin, you banyak text ke? You banyak on the phone ke? Macam mana? I banyak text. I tak suka on the phone sangat sebenarnya. Okay. I prefer text lah. Bila penting, call. Macam tu lah. Okay, sebab apa I prefer call kan? Sebab kalau text kan, macam mana kita type tu, cara orang tu baca tu, dia lain tau dengan macam mana kita cakap. So kadang-kadang, bila kita cakap tu dengan nada yang baik. Macam, contohnya kita type, betul? Hey, kau kenapa eh? So maybe bunyi kita macam, hey, kau kenapa eh? Tapi dia baca macam, kau kenapa eh? Nak manja-manja lah. Okay, faham? Kadang-kadang teks ni boleh buat bergaduh tau selalu. Betul. So, kadang kalau benda penting kan, kita terus call je. Setuju. Ayat. Agus, you dulu hantar surat guna rumah parti macam mana? Okay, kalau waktu dulu kan, waktu dulu tak ada phone. Belum bercerita lagi. Okay, waktu dulu message menggunakan Facebook. Jadi macam mana nak login Facebook? Terpaksa pergi cyber cafe lah. Wow. Betul. Dedication eh. Nak reply girlfriend punya mesej kat Facebook, kena pergi cyber cafe. Jangan main-main. Lepas tu? Tapi bukan reason utama lah sebenarnya pergi ke cyber cafe untuk balas mesej. Itu extra je. Walaupun hari-hari pergi cyber cafe sebab nak mesej dengan dia, plus nak main game sekali. Dan just buat benda tu dalam berapa lama, dalam setahun lebih kot. Saya dulu waktu main game pun kan, okay, kalau main game contoh main macam game popular lah, Dota. Takkanlah 40 minit tu tak pernah mati ataupun tak pernah pause dalam. Ya, yeah, betul. Betul kan? Ada je masa dia. Betul. Melainkan kalau dia memang betul-betul nak fokus kat game, itu lain cerita lah. Tapi kalau ada benda serius ke apa, ada je masa sebenarnya, bukan tak ada. So kiranya macam nak 1000 daya, tak nak 1000 daya, betul kan? Faham, okay, faham, agree juga. Wow. Itu I rasa that's all, thank you so much sebab share all of your thoughts hari ni. Thank you so much Agus, thank you Hazrin, thank you Haris. Thank you Nisha, thank you Yudu. Thank you korang. Alright, so I rasa itu je perbincangan kita dengan podcast Lepak With Yudu. Terima kasih sangat kepada semua tetamu kita hari ini, Agus, Hazrin and also Haris. So I hope we see you guys in the next videos. So you guys boleh komen apa you guys nak tengok dalam the next videos dekat komen below. Give it a like, give it a share and best of luck with whatever you guys are doing. So terima kasih semua, I hope to see you guys. Best of luck with your life. Bye. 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 Thank you. Thank you.